بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما واجعلنا من الراشدين وألحقنا بالصالحين وأمتنا مسلمين وأدخلنا الجنة دار النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله الحمد لله wa syukru lillah subhanahu wa ta'ala. Pada malam ini kita mari ulai kaji dan mempelajari tajuk hak kita duk biasa dengar sak mudah, tapi ada boleh hadir beberapa maklumat yang kita kena tahu, iaitu Al-Masjidul Aqsa, sejarah perjuangan dan pembukaan. Nah, Masjidul Aqsa jadi satu buku dah, insyaAllah. Dalam sekitar 3 minggu, 4 minggu lah, insyaAllah kat Ubek lah. Pak-pak kita boleh milik belakang lah sebuah buku ni. Buku tulis dengan tulis Sajawi. Ada seorang hamba Allah, dia tulis nama dengan Syekh Abdullah bin Abdul Rahman Fatani. Dialah tulisnya hamba Allah. Nah, hafizahullah wa katharallahu amsalah wa jazahullahu khairal jaza. Dia tulis saya ada sikit tambah satu bab, kemudian dok cek tengok hak ejak silap salah itu ya. Jadi insyaAllah kita berdoa semoga buku ini keluar tepat pada masa dia, dan sebagai ambil padu kepada sejarah hak duk jadi cerita hangat learning. Nah, kalau kisah, kalau pesannya kak kita duk ngadah tu lah pesan daripada Raja Faisal 5 perkara tu. Jangan lupalah. Nah, kata, hei, pok-pok semua, jangan terlupa ajar anak mung 5 perkara. Yang pertama, bumi Palestin dijajah. Yang kedua, Masjid Aqsa jadi tawanan perang. Yang ketiga, rejim Zionis adalah musuh Allah, musuh umat Islam. Nah, yang keempat, apa dia, perjuangan untuk nak menentang apa dia, penjajahan ini adalah jihadun muqaddas, jihad yang paling suci pak. Yang kelima, tiada peta di atas dunia ini yang bernama negeri Israel. 5 perkara tu kena ajar anak-anak kita. Nah, lepas tu orang kita ni bukan nak ajar dia orang Palestin learning tu, dia mau duduk buat hak ni dah 5 perkara ni. Nah, dia mau duduk buat 75 tahun dah ni, hidup mati, nyawa, harta, tanah air, segala kebebasan, kesenangan, kesusahan, puak-puak demo ni duduk pergi atas 5 perkara ni. Nah, tu sebab tu kita kena ambil tahu, kena belajar banyak apa dia ulai semua, dan bercita-cita pak kita ni kena boleh paling kurangnya kena boleh baca buku ni sekali sore insya-Allah. Saya akan baca hak cepat kita cepat lagi, nah hak pasal perlu pada huraian kita hurai lagi. Dan sekadar kata nak ambil sahih kepada qadiyah yang paling hebat sekali yang menjadi tumpuan kepada umat manusia. Nah, bagi pihak musuh kau, dia tak sewi kecek lah ni. Nah, bagi orang-orang musuh, dia tak sewi kecek. Orang-orang munafik tak sewi kecek. Nah, sejak Aqsa ni tak ada. Ya, dia cuba boleh kau nak katuk lah. Katuk, tapi tak boleh dia mengguning. Dia benda duduk dalam Quran. Al-Masjidil Aqsa ni dua kelimah ni duduk dalam Quran. Nak pergi hapus lagu mana Quran, dah Quran ni Tuhan jamin, Tuhan jaga sampai ke hari kiamat. Allah buat jaminnya kata dia ni akan jaga kelimah satu huruf, satu titik, satu baris pun tidak mampu oleh manusia tu nak pergi mai duduk back key, mai duduk pindah gapo dah. Ha tu dia, sebab tu dia tu jadi lagu tu lah. Insya-Allah. Jadi buku ni ada lebih kurang 90 berapa? 90 sekali dengan khitam. 97 muka surat. Ada 12 bab semua. Ada 12 bab semua. Jadi dia kata pengantar dia tu setelah daripada innal hamdalillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Nah, tu dia panggil khutbah. Dan baca apa dia dalam buku, dalam mengajar, dalam ceramah. Nah, dia baca ni. Nah, sampai sub maka dia setelah pada tu dia kata maka sesungguhnya masalah Al-Masjidil Aqsa dan penjajahan musuh Allah ke atasnya adalah di antara masalah kemuncak Islam. Itu belakang tu. Terbaca ni baca nak jadi cepat lah, nak habis. Kerana bahasa pun bahasa hak tak ada kena duduk i'rab banyak mana. Kita bahas selalu dah. Penting juga ni lah ni tu jadi kurang benar ni dalam rakyat tanding kita 1,8 ataupun 2,8 lah. Tak apa 2 juta katanya, wallahualam lah. Kita bohlah kata 1,8 orang. Buku tulisan Jawi ni kalau nyogi cetak 3,000 jual tak laku dah. Tak laku. Kalau pergi cetak 2,000 maknanya kena guna masa setahun baru habis. Maknanya ada orang duduk baca tulisan Jawi lah ni 2,000 orang. Pas 2,000 orang ni hak umur 90 saja dah. Hak umur 20 lah ni anak-anak kita boleh lah baca. Pakak ngiling pala belakang dah anak. Tu kenalah balik demo duduk ayat kata ni bahasa Melayu, tulisan Jawi apa semua ni akan pupuh, akan hilang di bumi tani. Sebab gapo daripada kita sendiri galik. Tu kita kena mempertahankan. Tak ada dah atas dunia ni. Hak tulis dengan tulisan Jawi, bukan Arab lah, hak bukan Arab, tulisan Jawi. Nah, kawasan ASEAN ni tak tani ni setepak. Kok lain tak boleh dah dia tulis Jawi di Indonesia, di Malaysia dia panggil orang pandai dia mau tulis Arab kan. Kecek Arab dah. Supaya tulis Arab. Tu dia padahal Jawi ni mai dia lah, Jawi ni Jawa ke apa semua ni mai dia. Jadi tulis nak baca tu teruk dah. 2,000 orang. Dalam kalangan 1,500,000, 1,600,000 ni 2,000 orang je hok boleh baca. Nah teruk ni miskin benar. Pahok baca pun tak baca juga. Tak baca pula dah lah duduk pergi masa dengan ni bangun pagi tengah hari pun duk tengok ni. Tengok tak habis tak baca. La ilaha illallah. Tu dah dia panggil masalah Masjid Aqsa dan penjajahan musuh Allah ke atasnya, ke atas Masjid Aqsa ni adalah di antara masalah kemuncak Islam. Cut sujud duk zirwatus sinamil Islam dia panggil. Kemuncak Islam. Masalah yang sering mendenyut nadi-nadi umat Islam di setiap masa dan tempat. Denyut nadi ni saya duk ayat dah. Kata Masjid Aqsa ni sebagai cipacon duk denyut ni. Nak tahu kata hidup tak hidup. Cuba pergi katak kuku hak tempat Masjid Aqsa tu lah. Kalau nampak gerak lagi, tu ada nafas lagi. Kalau duk jadi dah, lepas tu tak gerak lagi dalam denyut dalam hati, maka dia tu mati dah. Sebab Masjid Aqsa ni lah tempat jadi huacai, cipacon, tempat nadi untuk nak tahu kata umat Islam ni lemah ke tak lemah. Nah, dia jadi gitu sungguh. Jadi nadi sungguh. Masjidil Aqsa ni jadi lambang, sanjalak. Kalau hinonya Masjidil Aqsa, maka cek umat Islam pun hino. Kalau Masjidil Aqsa duduk jadi mulia, orang duduk jaga, orang Islam duduk basah untuk nak membanjiri Masjid Al-Aqsa, nak pergi Masjid Al-Aqsa, maka tekah tu umat Islam gagah. Jadi gidok turuk, orang panggil apa, suruk pasal air. Kalau tinggi Masjid Al-Aqsa, maknanya masa tu umat Islam pun tinggi, umat Islam pun mulia, umat Islam disegani. Tapi kalau kena kau Masjid Al-Aqsa pergi duduk kena hina, masuk dengan kasut-kasut, nah, umat-umat hak duduk Tuhan supah anjing babi kron dah mana. Biasalah pok-pok dah tu. Mari duduk meretah di Masjid Al-Aqsa. Nah, mari duduk gali Masjid Al-Aqsa. Nah, patu mari duduk decok, mari duduk buat gapo upacara keagamaan dia di Masjid Al-Aqsa, maka celah umat Islam pada masa itu pun hina juga, lemah, tak urut. Nah, masalah yang menjadi asas kepada permusuhan di antara umat Islam dengan orang-orang Yahudi dan Nasrani. Ini punca sini yang menyebabkan lahirnya berbagai-bagai aliran usaha umat Islam terhadap. Banyaklah. Bo jadi lagu ni pakak duduk nak rebut kelik lah Masjid Al-Aqsa ni, kerana dia jadi nadi, kerana dia jadi lambang, jadi syiar kepada perjuangan Islam. Jadi di situ banyak aliran di kalangan umat Islam sendiri untuk nak ambil kelik Masjid Al-Aqsa ni, banyak puak pula. Tu sini dia wari dalam kata pengantar lagi. Wa'i dalam mukaddimah lagi. Satu lagu mana? Ada yang ikhlas dan pehe serta berjihad dengan cara yang benar untuk membebaskannya dari belenggu musuh Allah dengan segala kekuatan yang ada padanya. Ini hak nombor satu. Ada. Lagu mana? Ikhlas, pehe, berjihad dengan cara yang benar, nah, demi nak membebas Masjid Al-Aqsa daripada belenggu musuh. 3-4 perkara ni kena jadi hurai banyak. Pak kita kena hidup bicara semula. Ikhlas, wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisin. Ikhlas pada Allah tu. Nak tuang ke, nak ambil kelik Masjid Al-Aqsa ni kerana ibadat je nak pada ikhlas. Boleh letak lagi ikhlas pahal Allah, pahal gapo ni, gapo maksud pahal? Pahal ni pahal alas kita, pahal suasana, pahal kita, pahal musuh, rurau kau tu. Pahal belakang tu. Nah, nak buat lagu mana? Ikhlas saja tak padai. Kena pahal, kena reti. Rurau kau, dia panggil bahasa Samkok dulu dah. Rup roi kerang, cenak roi kerang, rurau kau tu. Pahal, kena pergi pahal. Tahu titik lemah musuh dan kita tahu titik kekuatan kita. Lepas tu kita ambil titik kekuatan kita, pergi serai di titik kelemahan musuh. Baru peluang nak benar dah. Tapi dah lah kita ni tak tahu titik kelemahan kekuatan kita pun kita tak tahu. Lepas tu pergi duduk gomo dengan titik kekuatan dia. Pergi duduk belawai, pai percena kap cut kain kong kau, doi au cut on ของเราไปต่อสู้ tu tak lagi. Awak guna kita ambil titik kelemahan kita, pergi berlawan dengan titik apa dia kekuatan hak ni nak kepada pahal. Sebelum pada pahal, persiapkan wa'addu. Allah, persiapkan nak pada pahal juga. Bukan nak buat siapkan sehari semalam bukan ni. Bukan 10 tahun, bukan 20 tahun, tak. Bukan perekat pemimpin saja, kenapa? Allah, dia panggil, yatakallamuna ala qalbi rajulin wahid. Kena kecek dengan satu bahasa dan satu nada. Hak ni payah. Payah sungguh. Sebab tu nak wisupa dengan orang Razah lah ni tu payah. Kawan pemimpin, meretah gi, tadbir gi, merancang gi, usaha gi. Kawan rakyat pun sungguh nak buat gi. Gi tengok pamai, kerana nampak tujuan. Tahu tujuan. Pesan belah-belah dah kepada pemimpin, lah gilah, tak usah duduk bosan ke aku. Kawan rakyat, teruskanlah. Nah, hak duduk dalam gok ni, hak duduk dalam gok. Hak duduk dalam gok, tolong pesan mari. Kalau dia boleh kecek, ada duduk dalam gok. Hei pemimpin, mu tak sadok padu ke aku. Jangan duduk aku tak ada gapo buat kami. Beribu orang hak duduk dalam gok lah ni. Tak ada apa. Tak usah duduk wak jadi orang panggil apa? Duduk wak penting sangatlah. Tak usah duduk wak karik gapolah. Ha tu ada dia duduk pesan lah gitu nah. Hak duduk dalam gok dah, hak duduk kena seksa gapo. Habis reng kita ni. Kalau dengar kuk bangkuang, teruk dah diri bulu orang dah. Ni gok hak musuh Islam, hak tak ada peri kemanusiaan. Dia mau duduk lagu mana? Allahu a'lam. Tapi dalam waktu yang sama dia panggil pesan sokmo. Jangan. Kalau pesan jenis nak apa? Nak tawar menawar. Nak tawar menawar untuk nak dia tu nak buat aku puak-puak kami jadi tawar eh. Jangan dok jang. Jangan dok. Mati tak apa, 2000 orang 3000 mati tak ada apa. Hak tu hak dok dalam gok. Hak dok kerja ni medek. Hak dok orang panggil kaki cedera, kaki putus, tangan ke apa semua mok pok orang tua. Dia kecek dengan bahasa tu lah. Ambil lah segala pekerjaan orang Razah, tak kira lawyernya, tanai kuamnya, kara cekannya, kasih tekonnya, nakkan mengnya, gapo saja, gapo dia kecek. Dia panggil warak tu lah. Hak ni dia, hak ni Allah nak boleh faham lagu ni. Tak tahulah nak guna berapa tahun, berapa puluh tahun. Nah, tu dia, sebab tu dia panggil faham ni besar sungguh. Dan faham serta berjihad dengan cara yang benar betul. Berjihad. Karena ini adalah ibadah. Mati syahid. Hidup menang. Hidup orang panggil mulia, mati syahid. Iman nasru wa iman syahadah. Dia duduk baca semua tulah. Nah. Berjihad dengan cara yang benar. Maknanya ada juga berjihad dengan cara tak benar. Ada. Tu dia ISIS. Tengok baru ni ISIS. Jihad belaka tu ambil dera Nabi dah. Kota Nabi dah, Muhammad Rasulullah gang-gang mari. Nak buat daulah Islamiah. Tak tahu pergi ke mana dia tu. Jadi gapo? Jadi debu habis, tak tahu kata gapo kerja. Sebab gapo? Berjihad juga tapi bukan cara yang benar. Nah, dengan segala kekuatan yang ada, ikhlas, pahal, berjihad. Jihad maknanya sungguh. Jihad dia ni kemah. Ada alasan kuat pak dia. Jihad dia ni sampai tu dia jelas pak dia ni. Daripada dulu lagi umur 75 tahun dulu lagi ulama dia dok petua hak tu lah ya. Fardu wajib bebas. Plastik wajib. Orang dia pun buat contoh sendiri. Mati. Kena bang, kena bedeh, kena apa semua orang legok. Daripada serung ke serung, bukan Ahmad Yasin saja. Dak, mati kena tembak. Belum pada tu lagi. Izzuddin Al-Qassam, hak tu hak dia duduk dalam ketua dia ni. Nah, pada masa 19 berapa, dalam sekitar 1940 hari gitulah lebih kurang. Saya terlupa. Ya, hak tu lagi. Dia duduk gomo lama-lama dah. Duk gomo Bukan 40 hari, Izzuddin ni 30 hari. 1930 dia mati. Dan belum berlaku terbentuknya negeri Israel lagi. Dari sekitar 30 hari dia. Ha tu dia lawat dah tu. Mati, mati. Pas semua ulama masa tu pakat ittifaq belaka. Ulama Mesir, ulama Syam, ulama semua ulama pakat di situ belaka. Dia sendiri tu bukan orang Gaza, bukan orang Palestin, dia orang Syria. Tak itu kan. Dia pergi ngaji di Mesir ke apa semua, pergi duduk tapak di Gaza, di Palestin. Tu dah berjihad dengan cara yang benar. Pas dia tulis dalam bracket tu sedikit sekali ya, ni. Hak ni sikit. Hak nombor satu ni sikit. Lepas tu bomari yang kedua, puak yang kedua, geruk yang kedua. Ada yang ikhlas, ikhlas dan bersemangat nak berlawan dengan Yahudi ni, semangat. Nah, dia panggil getar bibir mulut lah, tak boleh nak sebut. Nah, ikhlas, semangat, tetapi tidak mempunyai pengertian yang cukup mengenai sejarah dan latar belakang masalah ini. Itu hak payah. Tidak mempunyai pengertian, tak faham. Yang cukup tak faham mengenai sejarah dan latar belakang masalah ni. Masjid Al-Aqsa ni, mari di mana, lagu mana ni. Tu dia. Tak tahu nak ambil klik lagu mana, cara lagu mana. Kalau sejarah-sejarah hak boleh ambil klik dulu masa Sayyidina Umar dulu dia masuk Syria dengan gapo. Sayyidina Umar dulu. Dah dia hantar berapa orang tak, Abu Ubaidah, Khalid bin Walid masuk. Tentera banyak mana boleh mengalahkan Rom beratus-ratus ribu masa tu. Dengan gapo manhaj dia buat? Meretoh benar. Lepas tu bawa mari Salahuddin kena jajah pula 80 tahun lebih. Salahuddin mari Syria semula dengan manhaj, dengan apa? Neutang, dengan metode, dengan cara lagu mana. Salahuddin mari duduk bangkit semula umat Islam supaya membebaskan Al-Masjid Al-Aqsa. Tak ngaji sejarah. Kena itu ya Salahuddin Ayyubi. Kena itu ya. Tak kena. Lepas kita, kalau hak masa dulu, kau tak kenal lagi. Abu Ubaidah, siapa? Dan Khalid bin Walid, siapa? Tak kenal lah. Kita tak kenal. Tu apabila tak kenal ke? Tak tahu nak tiru lagu mana. Nah, tak tahu latar belakang masalah ini juga mengenai cara mengatasi problem semasa. Kekai setanakan ruam sama ini. Tak tahu. Hak ni masuk dalam grup yang kedua. Hak ni dia tulis dalam Kausain, dalam Wang Lek, dia kata ramai sekali hak grup ni. Pakak duk nak bebas Palestin tu. Semangat tapi tak mempunyai pengertian yang cukup. Tak faham. Dua. Yang ketiga, ada yang bersungguh berusaha ke arah pembebasan. Semangat nak kepada pembebasan ni, siapa tak say, bebas lah. Nak belaka. Tetapi terjebak ke dalam perangkap dan perancangan musuh Allah. Dia duduk musing dalam lubang hak dia duduk terhadap. Duduk berasa kata benar. Duduk berasa kata kita tipu dia. Berasa kata kita cidik. Tapi duduk dalam perangkap dia, duduk dalam kop hak dia. Hak ni kau teruk lagi. Dia duduk asal kata duduk tipu Yahudi, tapi Yahudi duduk tipu dia dah. Hak ni jenis yang tiga. Perancangan musuh Allah ni secara sedar atau tidak sedar, yang menyebabkan timbulnya berbagai-bagai fitnah dan berakhirnya dengan kegagalan wal'iyadzubillah. Banyak. Dia musuh ni pertemaat dia lagu tu. Acu bolehnya tak sewi beranak terus. Tak sewi beranak. Orang ni. Misalnya. Kalau orang. Kalau jenis diri dia hok pasal buah kau tak sewi buah lalu ataupun tak sewi tanah lalu dah. Orang tak sewi kalau nikah tak sewi beranak, duduk situ, duduk jadi mandul situ. Pas kalau dia tahu kata beranak, mengandung, sonok mengenak. Sonok mengenak. Suruh makan ubat, makan apa suruh mengenak. Mengandung, anak mengandung. Pas kalau nyom, anak tu besar juga. Orang makan racun tak, misalnya. Anak tu gagah. Hidup kelik dalam perut. Besar. Dia usaha wi beranak sebelum daripada masa dia. Dia panggil tank, clot, kon, kamdut. Hak sebenarnya anak kena duduk misalnya 9 bulan, 10 bulan. Dia wi tubik selalu dah umur 7 bulan pun tubik pun. Tapi misalnya wi tubik juga. Tubik dengan keadaan masa 9 bulan tu juga. 10 bulan tu gagah ke apa semua. Dia usaha wi tubik. Lagu mana wi budak tu tubik dalam keadaan cacat. Torok, nah kaki tak ada, tangan tak ada supaya dia jadi orang yang lemah. Hak ni dia panggil musuh Islam duduk tengok kepada perjuangan Islam. Ni pada perjuangan Islam. Not we to be cloud kon kamdot. Ru tak beranak langsung jadi apa? Jadi mandu. Ataupun tubik dalam keadaan cacat. Tu macam-macam banyak dia duduk buat. Hak lepas-lepas dah dia belasting lagu tu. Jadi sendiri nak mengandung, nak jadi ni orang panggil telur ni, nak jaga sungguh dalam perjuangan Nabi ke sallallahu alaihi wasallam. Hak jonggi di Madinah, jonggi di Taif, nak jaga telur ni ya. Telur nak kita tubik molek, nak kita tubik molek. Pihak musuh ni apa dia, Jibril sendiri pun duk tawar dah malaikat-malaikat lain pun duk tawar nak rumah. Nak dakwah pasal tu eh. Pasal jenis-jenis apa revolusi lah. Kalau kita nak mudah-mudah, nak mudah. Remah hak ni, tak apa. Itu buat hak lain jadi berimeh hal dah. Hak demo-demo nak lagu tu, melekat-melekat sendiri pun. Nabi tak sel lagu tu. Dia panggil apa? Kerana dia panggil besar tak ada tamacak. Pasal plan-plan sekaligus. Esok berimeh selalu tak ada lagi. Dia kena menempuhi segala sunnah-sunnah Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi. Nah. Itu yang ketiga. Yang keempat, Allah hak sakning bersungguh usaha tapi terjebak dalam perangkap dan perancangan musuh. Ini banyak. Tak tahu. Nak klik mai kita sikit pun boleh. Nah, klik mai tengoklah. Hak ni kita tengok jauh. Tengok jauh ni supaya kita naik apa dia, naik ponyo tu lah. Hari ni tu malam ni nak suruh kita naik ponyo, tengoklah. Tengok bawah tu lagu mana. Kita pergi tengok Gaza. Tengok Gaza. Nak derah sebab dia mau ganah. Puak Yahudi ni ganah kejar. Kalau gitu kita kena ganah hati. Jom mari tak ada. Ya mari. Lagu mana? Kena ci kapal terbang. Kena pergi buat kokanrai di mana? Di Amerika, di Bangkok kau misalnya kena buat kokanrai. Demo pok sute, kita pun pok sute juga orang demo. Orang demo banyak di sute dunia ni. Kita pun buat kokanrai tak leh. Hak ni dia ada masa dulu ada. Masa Yasir Arafat siapa kau ci kapal terbang tak ingat ke? Di Munich. Ci kapal terbang. Jadi gapo boleh? Jadi perangkat hak demo dah. Demo neng 2, 3, 4, demo teriamkan habis dah. Sampai ke 9 kita pergi 9, 10 tu ya pak. Kena kita. Hak tu. World Trade Center pula lagu tu semua. Osama bin Laden dia ikhlas tu. Tak ada apa dia tu. Rahimahullah, tapi kadang-kadang dengan semangat dia berdoa siapa kau dia tak khabar kata ni kena duk orang panggil duk dalam perangkap, duk dalam pen hok demo dah. Dia oyak kata mu oyak kata ya tak apa dah. Ya tak kena dah lepas dah tu. Osama selalu dah. Itu ke? Hak ni akhirnya gagal. Tak ISIS gapo semua tak lama. 3 tahun. 2013 2019 habis. Dan tak tahu hidup mana lan. Hidup ala gua mana, pada pasir mana tak tahu. Tapi masa 2013 dulu lagu mana? Oh, gagah hebat kan. Ha tu lah. Ada kecek banyak dah tu. Tapi 10 tahun dulu barulah. Ingat molek ada pengajaran yang hebat dalam IC tu kita kena belajar. Ah tu nak buat daulah Islam. Nah, pisah sebilah pun tak buat. Pisah sebilah pun tak. Mai cimfan pun tak buat juga. Nak colek gigi pun tak boleh buat juga. Gapo ni nak buat negeri? Nak buat negeri lagu mana? Semua alat kelengkapan, alat senjata lagi duk pinjam hok demo belaka, duk buta hok demo belaka. Yo. Nah, tu dia hok tu ISIS. Nah. Lain-lain lagi pun lagu tu lah. Yang keempat banyaklah tu dah. Yang saat ni hok mula-mula ikhlas peh. Cukup nak lama-lama ikhlas, semangat tapi tak peh. Yang ketiga bersungguh nak pada pembabasan tapi kena perakat musuh Allah. Yang keempat ada pula yang sering berniaga dengan masalah ini. Jadi menego, jadi nak kai, nak cuai okat. Duk menego dengan masalah ini demi menggunakan umat Islam yang cintakan masalah ini sebagai tangga kenaikan menuju maslahat yang tertentu. Duk guna anak-anak muda umat Islam, nak pelicitnya, nak gapo semua guna ni. Tapi hak sungguhnya dak le tuai sendiri tak tahu kok ana. Nah, ni oi panggil duk nego ni lah ni Mahmud Abbas ni lah ni. Tengok ni kena hak bucuan tak tahu Mahmud Abbas. Nah, akhir sekali baru ni dia orang jeput dia, Erdogan jeput dia pergi kecek di gapo di parlimen hak Turki. Bagi kecek parlimen Turki, dia pun pergi kecek kecek jalan masuk. Pergi tengok depan tu gambar Ismail Haniyeh. Ismail Haniyeh. Yahya Sinwar. Nah. Tu dia jadi kejut lagu tu. Dia tak suka kata Turki nak main lagu tu. Lepas dia pun kecek buat gasing lalu. Iman nasru wa iman syahadah. Nyogi kata habis. Semua hak dia dikata tu adalah kata-kata hak apa dia Erdogan nak kata dah. Tapi giduk guna ni. Guna Mahmud Abbas ke tolong kecek. Tu dia tu yang keempat dah. Menego. Allah menego dengan Masjid Aqsa ni. Tu dia. Menego. Yang kelima bukan sekadar menego dah. Yang kelima ada pula yang menjadi tali barut musuh Allah. Siapa pekat tu pula dah. Tali barut. Kena-kena kau gamak kau nak gomo Yahudi, mari duduk berani ni. Suruh perang sama dengan Yahudi. Kena-kena kau. Budak lemo mai hantar dengan kita. Hak ni tali barut. Berusaha hilir mudik untuk mengekalkan Masjid Aqsa di tangan musuh Allah. Paham dia nak lagu tu. Allah, pastu tali barut hak dalam plastik, dalam rozah di Yahudi ni ke Allah. Allah lah Tuhan amat tahu. Boleh ngapa Quran. Hadis boleh baca. Arak sama telah dah. Arak dia mau kecek arak dah. Yahudi ni dia kecek arak. Nah, Yahudi dia kecek arak. Dia tahu habis nak kecek dengan puak mana. Misalnya dia ada kursus puak-puak dia. Misalnya sebagai contoh nak kecek dengan puak Ikhwan. Puak Hasan Al-Banna. Mungkin nak kecek tajuk lagu ni tajuk dia. Nah, nak kecek lagu ni. Qiyamul Lail. Puasa sunat khamih. Masuk gok. Masa zaman Abdul Nasir dulu masuk gok nah pergi sekali masuk gok sekali dengan Said Kutub sekali. Bodok masuk gok setahun dua tahun, hak sungguh tak tubik, dia tubik. Pon dia tubik ni orang masuk gok sekali dengan Said Kutub. Budak-budak tak percaya buat apa lagi. Gi di Syria, gi di Lebanon, gi nak kecek royak kata ni kita kena serai lagu ni kena ambil tak apa senjata kawan cari hak pasal jenis semangat Saya Yemonen ni, hak tak ada nak tak ada duduk nak sabar, tak ada nak sabar. Duk ayat kata orang-orang tua dulu ah, kau dulu semua. Bila lagi hang ni hak sungguh ni? Ha. Bila hak ni nak sungguh, niat nak perang, nak pergi serang. Nah, buat perjanjian nak pergi serang pong tu misalnya. Ha. Pak kita ni biasanya lompat sedadu gitulah nak pergi serang-serang. Nak pergi serai, bawa nak pergi serai. Tu demon tu serai, mari selalu dah. Lepuk habis. Nah, kerana apa kita percaya kepada tali baru? Tak tahulah pak kita ni. Nah, masa dulu Allah. Nama kata, nak pergi serai ropak ni, kena baru. Baru topi merah. Biasa dengar tak pak kita ni? Kena ke? Ah, hak demon dah. Dah mudah tali baru. Nah, kalau tali baru hak Yahudi dia duduk mai lama, dia pergi kaji tengok lagu mana nak kecek dengan Ikhwan, lagu mana nak kecek dengan Salafi, nak masuk dengan Tablighi, nak kecek semua dia tahu habis, dengan Sufi dia tahu habis. Siapakah Yahya Sinwar ni? Dia letak satu ejen, satu nuangan untuk nak hapus puak ni. Pada masa Ahmad Yasin. Dia orang mula-mula. Sampai tu Yahya Sinwar ni orang hok kena sungguh tali baru Yahudi dan orang kena sungguh Yahudi. Sebab dia boleh baca Ibriyah. Dia boleh baca surat khabar Ibriyah, boleh kecek, boleh menulis. Dia duduk dalam grup Yahudi ni 23 tahun. Nah, orang duduk buh dalam kang dia ni 4 tahun. Kang dia saja ni 4 tahun. Pas dalam masa tu dia ada orang nak mai basuh dia, mai duduk kecek. Dia buat bodoh mengaji dengan bahasa Ibriyah. Boleh tengok TV, boleh kecek dengan orang. Siapa kau dia ni pandai kecek dan berbahasa dengan bahasa Yahudi. Jadi apabila pandai juga tahu habis buat dia kata apa? Ada. Ha, kita try kecek Cina tengok. Pergi Kedah lagu mana? Ni kat kita ni dia rakyat atau berapa 100. Dia tanya wang tanya apa dia mak dia rakyat atau tak apalah kita beli modal kita 10 kok je tu. Misalnya. Juallah kalau dia nak 80 kok bui-builah. Pas kita pun kita pun bui. Muka kita tawar 80 kok je tu. Oi baik sungguh tak pek tu 80 kok. Padahal dia rakyat kat anak dia dah kata modal kita 5 kok 10 kok tu. Bapa kita tak berasa kata kerana kita tak kerti. Dia kecek gapo kita tak kerti. Hak ni hak Yahya Sinwar ni dia kerti dah. Allahu akbar. Jadi tali baruk dah. Tali baruk ni bahaya sekali. Dia panggil onak dalam daging, duri dalam daging. Nah, hak ni tali baruk ni. Dia kata sejarah supaya dalam petani dulu pun kata orang Melayu ya juga. Nah, kapok-kapok ni orang panggil pokong kayu dia tak takut kebesi, dia tak takut kapok, dia takut kayu dia tu. Dia takut dah dia tu. Karena dah tu akan buat jadi hulu kapok pula. Nah tu kan. Tu dari tali barut. Tali barut ni munafik dah lah, kerja munafik. Yang kena ada pula yang benar-benar bersungguh berusaha untuk kebebasan masjid Al-Aqsa tetapi bukanlah secara jihad Islami. Ni hak pasal ni hak sebelah pula dah. Tak leh nak pergi dengan Islam. Tak leh nak guna cara Islam. Nah, cara Islam bila nak berdeka, tak berdeka sokmo kalau Islam. Kalau Islam tak leh nipu, tak leh belawak, tak leh bohong, tak leh apa semua. Apa? Tu ada masa dulu kan kalau menego tu Islam sudah tak kaya sokmo. Kalau ni kaya Belanda. Adanya sakon ke apa semua ni. Kaya beratus ribu juta dah lah ni. Sakon. Duk negara Islam. Kita tak reti. Lepas tu kita hidup ayat atas ekonomi politik ke apa. Ekonomi Mao Zedongnya. Ekonomi komunis. Hak molek. Politik hak pasal jenis. Kapitalisnya. Ataupun Pracarti Partai hak molek misalnya. Kita tak berhal. Nah. Jadi kita ambil cara orang lain. Mari duduk buat. Terutamanya pada masa tu 1920 1930 tu ke apa dia Uthmaniyah hancur tu ke negeri sutai dunia ni dia pecah dua selalu dah komunis dengan sangkom, apa dia? Sangkom nium dengan apa? Prajatipatai inilah. Seri nium dia panggil. Seri nium dengan sangkom nium. Pecah dua tu hal dah. Masing-masing duduk petah, duduk buat balah dua tu. Padahal negeri hak seri nium ni, hak puak Perancis, hak puak Itali, hak puak Inggeris gi duduk meretah ni, dia gi duk sebar fikrah gapo kena gitu. Negara sebar fikrah komunis. Sebar ideologi komunis di Tunisia apa baik, di Libya, di Syria, di gapo semua Mesir. Dia gi duduk sebar fikrah komunis. Tapi dia kata dia tu orang gapo? Orang seri ni jom, orang Prajatipatai tak kena belakang. Kena apa? Kena sama demo tu qasidah, hak tu lah. Ya baca dengan apa? Baca dengan apa kalau siapa hak tu barisak tu lah. Baca dengan apa? Dia nak tewah dah. Tewah. Jihad tu jihad lain-lain tapi tua tu lah. Ha tu dia dah. Tetapi bukanlah secara al-jihadul islami yang sebenar dan tidak pula mempunyai perancangan untuk menegakkan syariat Islam selepas berjaya. Tak ada. Tak ada dok mikir hai Islam. Duduk nak kepada kebangsaan dia ada. Kalau di Gaza nak kepada kebangsaan. Semata-mata Arab. Kebangsaan ni kaumiah dia ni. Nak pada kaumiah Arab. Waris sejarah-sejarah. Masa dulu pun tak ada kena-mengena dengan Islam, dengan apa semua. Dia nak kepada perkauman. Ni tubik neger hak di Palestin. Pak kita lagu mana? Tubik berapa tak? Allah malam dah. Tengok suluh tengok. Yang ketujuh ada yang begitu dan begini 1001 macam aliran. Nah, hal demikian menyebabkan saya kata muallif ingin kemukakan risalah kecil ini yang bertajuk Al-Masjidil Aqsa, sejarah perjuangan dan pembukaan. Nah, dia panggil dengan harapan semoga ianya menjadi saham walaupun sedikit kecil untuk penjelasan kepada umat Islam mengenai Al-Masjidil Aqsa dan perjuangannya. Nah, itu dia nak ikut itulah. Kepada Allah Ta'ala didoakan semoga saham kecil ini dapat benar-benar menjadi pedoman yang berkat pada ikhwan dan akhwat yang dicintai sekalian. Itulah sebenarnya surat ni dia kata risalah ini merupakan ulasan kepada isi khutbah Jumaat yang disampaikan oleh penulis pada hari Jumaat 25 Rejab 1411 ni lagi. 1411 dan ni 1440 ni. Oh jadi 30 tahun lebih dah. Nah, sebagai Jumaat yang pertama di Masjid Ibadur Rahman Tani. Munasabah majlis Imarah Masjid. Jadi ambil hak tu jadi buku ni insya-Allah. Nah, apa dia 45 ni? Apa dia 1445. Jadi insya-Allah kita berdoa semoga buku ni cepat terbit. Nah, dalam sekitar 2 minggu 3 minggu ke. Dan kita boleh milik semua, lepas tu kita boleh baca sebarih ke sebarih insyaAllah dah. Masuk bab pertama ni kita tengok minggu lepas lah, perlu kepada berasa panjang lah sikit ni, 4 minggu, 5 minggu lah insyaAllah. Kita masuk bab pertama, dia 12 bab semua. Nah, kerana apa bab mula-mula ni tak ada masalah lah. Pergi kepada Al-Masjidil Aqsa dan keistimewaan dia. Fadilah dia kita dapat seorang ngasap mudah. Itu saja pada kali ini. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sawa'is sabil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.